Hello, hari ini Cikgu Rebecca dengan Mami Justin dengan family Abun Bilun dengan Kak Alina. Suman tak sabar. Kalau hujan teruk ni. Tapi dia dah sedia sedikit. Dah sedia kan? Oh, dia macam tu. Okay. Nanti Ruby boleh datang sini hiking bawa kawan-kawan. Boleh jogging. Dia tutup hari Isnin. Selasa sampai Ahad dia buka. Saya udah air avocado. Avocado tu apa jenis apa tu? Oh, buah apa tu? Bau pun avocado. Aku tak pernah buah hutan lagi. Hutan. Dia ada buah dalam dia ada buah. Oh, ada ya lah kak. Seram betul aku tengok. Lah, cikgu Ruby kak. Ada baru je. Ini jenis ada air baru ke? Air baru. Air matai. Sini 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 sini. Bang, pull your chair here. Pull your chair here. Abang nak duduk dekat siapa? Abang Justin. Ah, sini sini sebelah sini, sebelah sini. Abang Justin apa ya? Ah, duduk dengan Abang Justin dah. Minggu ada shake, ada pulau. Kalau malam ada shake. Tengok ni gerai dekat sana ni ada sate macam-macam ada ada cakap beliau di sana hujung sana. Aku beliau jambu batu. Jambu batu merah. Jambu batu merah. Bosku Nisham. Dia bagi ladies first. Belakang-belakang aja. Nisham advisor dia. Advisor for Sirepak. Aku selalu dengar dia panggil bosku. Dia lagi satu orang nama Najib. Bosku. Bukan Najib. Ada lagi satu orang. Najib tak siap kata tadi. Ya. Jadi terus dia dulu. Dia dulu lah cikgu. Cepat kak. Tadi. Cik lah. Memanglah Tuan Isyam punya dia bagi cikgu. Ini baik panjang orang menunggu. Mesti sedap. Customer paling ramai. Customer paling ramai. Kita punya Malaysia Family Camping, Johor punya. Kita tak cakap berapa. Guys, hari ni cikgu minum mango float. Dia ada ice cream, banjir. Tak cuba. Dia punya rasa mango tu terasa. Kau-kau mango dia. Review sana. Ini mana? Ini. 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 Ini.
Okay guys, tengok tu baru nak review sate. Sate tinggal satu saja guys. Untuk Cikgu Rebecca. Ya. Ini bukan sate, saya dah jual macam-macam, goreng-goreng apa semua. Cakutiau pun ada. Tengah makan. Cakutiau chicken chop ada. Cakutiau terbang tu, semua ada. Sifu tengah live. Belum pernah cuba lagi cakutiau terbang kat sini. Justin tengah busy makan. Yang goreng-goreng semua ada. Busy main telefon. Itu dia. Apa? Awak nak ayam? Daging. Jom kita try satu daging. Eh salah. Mungkin yang kalah. Justin, celup-celup kuah dulu. Celup kuah, tengok tunjuk cara makan sate. Buka rasa daging piau aja. Oh. Nah, sekejap ah. Okay, ini dia tempatnya. Nah, so, Ruby. Tempatnya pun luas. Boleh lari sana, boleh lari sana, lari sini. Siapa? Datanglah, dia tak datang. Oh, makan. Oh, tak nampak. Dah apa, Ruby? Tengah makan dengan abang tu. Hai, Bang. Hai. Ruby tengok Justin tak nampak telinga makan. Oh, lencok. Makanan barat tu. Oh. Banyak dia tu. Makan lencok. Lencok. Dia makan. Oh, baru dah slang dia lain. London. Speaking London. Kelencok dia punya London. Kalau makan makan lobster punya French. Sate daging guys. Hiking. Kita rasa dulu ah. Kita kelancarkan hiking. SMR. Lembut daging dia. Untuk weekend saya ramai lembut, sedap. Untuk camping. Kalau nak makan sate, datang pergi sini. Boleh bawa buat barbecue bersama family di depan Tasik. Depan. Kambing kan? Sate kambing kan? Tadi ayam, lembu. Sekarang ibu rasa sate kambing. Saya nyamuk dah pun. Saya tak ada nyamuk. Mana ada nyamuk? Tengok mana saya kena gigit nyamuk ni. Berangin. Angin dah buat dekat sini macam kena aircon. Memang terbaik sate kat sini. Yang best dia kalau dia jatuh ambil Mia ambil Mia bibi ni kan mami dia tak baik dia akan panggil ayah mami dia boleh makan. Ruby nak boleh makan. Ui banyak ni kat sini. Ruby aku nak cucur tu Ruby cucur pisang. Ui ni cucur pisang legend ni. Goreng macam ni. Dia dah lenyek-lenyek kan. Macam mana kira tu kak? RM5-RM2. Bolehlah RM2. Bagi RM4. Oh, RM4. Dah lama tak makan cucu ni. Dah sejuk tapi boleh eh? Boleh. Gula. Nanti aku. Tengok ni guys. Kat Siri Park sini banyak macam-macam ada jual. Wah, special ni. Keropok leko dia. Keropok cili. RM5. Oh, tu. Sambal ada tak sambal? Tentang kan? Okay, ni akak dia jual. Okay. Cikgu dengan adik Ruby nak makan ni. Saya pilih makan ni. Okay, nama dia. Ni, nachos beef. RM10. Kita tengok nanti mana satu. Ambil dulu. Tu akak tu. Ni kita